the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. Abang nak cerita kat korang pasal motor abang. Sebab abang tak dapat masuk race kali ni. Sebabkan motosikal abang ni jam waktu abang praktis sebelum sesi qualifying. Sebenarnya kita dah dapat tahu punca enjin. Sebab dia rosak dekat crankshaft dan juga korot. Dan juga ada steering, ada bunyi sikit lah. Motor masih boleh hidup. Tetapi abang decide untuk tidak join race kali ni. Sebab tak nak jadi lagi worse lah pasal enjin kan. Apapun, kita still ada sebiji lagi untuk compete. Namun abang sangat sedih lah. Sangat sedih sebab kita dah prepare motor ni almost lebih daripada 10 hari. Memang kita target untuk bagi saingan untuk pasukan-pasukan lain. Lepas tu kita pun memang dah rasa macam timing ataupun motosikal ni dah perform untuk bagi saingan. Kalau kata dari segi performance motor ni memang increase almost kita cakap dalam 10% waktu abang buat sesi praktis tu. Tapi itulah apa nak buat kan. Dalam sesi praktis tu juga motosikal ni enjin dia blow guys. Tak cukup masa nak buat sebab kita orang cuba juga cari spare part nak dapatkan crankshaft, conrod dan sebagainya. Tetapi malangnya sampai saat ni kita tak dapat nak cari lagi. Dan hari ni dah hari Sabtu. Besok
Ahad, hari ni ada satu race, besok ada dua race. Tapi kalau kata kita nak berbuk-berbuk buat, so abang rasa macam kita dah ada experience benda tu, kita tak nak ambil race lah untuk final race kali ni. Walaupun abang ada rasa macam sedikit kecewa, tapi apapun, sebagai satu pasukan, satu tim, abang masih ada sebiji lagi bekal, lagi sebiji #94 untuk bagi saingan untuk pasukan KBSHM PHR Racing Team. Tapi apapun, sekali lagi abang nak ucapkan terima kasih kepada semua sponsor yang telah bertungkul lumus, menaja, bagi sokongan, bagi support dan sebagainya untuk pakai low lubricant Malaysia, RK Tagusago Chain, P44 WRX Exhaust System daripada Indonesia, PHR Manufacturing, bina jenama produk anda sendiri, dan apa lagi ya? Takut terlepas pandang. Of course lah, Quartalita Channel, KBC buat dan semualah yang terlibat, kru-kru, tim-tim semua yang telah bagi support, join kita punya event. Orang cakap back to back, 10 hari lepas kita round 1, sekarang ni kita round 2. Memang dia punya panas, dia punya semangat still boleh dikatakan still panas lagi. Dan Faizal pun join kali ni, dan ramai kru-kru lama kita pun join. Dan itulah race nak buat macam mana guys. Tapi apapun, terima kasih kat korang yang keep support abang punya team, abang punya channel. Kejap lagi pukul 2 petang kita ada race 1, pukul 2.40. And then esok kita ada race 3 dan race 2 dan race 3 untuk round kedua guys. Keep support. Korang boleh tonton video ni secara live di Facebook Malaysian Superbike Championship, dan korang juga boleh tonton di saluran Astro Arena secara langsung. Okay, see ya. Okay, set-set daripada KBHHM. Semua datang makan hari ni. Makan guys, makan. Makan tengah hari guys. Weh, nasi goreng padu weh. Mana suang ni? Tu dia lah orang cakap, rider bapak-bapak ni. Lepas makan dia, semua bagi rokok baik. So kita ada lebih kurang 20 minit lagi sebelum kita nak masuk untuk race 1, untuk round 2 ni. So rider kita AP dah siap sedia untuk masuk ke track. So kita tengoklah keadaan cuaca, nampak macam nak hujan, tapi kita harap tak hujan. Dan kali ni AP akan bagi AP ya. All out. You are the shadow too.